Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi ighfir warham wa tajawaz 'amma ta'lam innaka antal 'azizul akram. Warfa' 'anna maqtaka wa ghadabaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Ikhwatal iman, jamaah salat maghrib, tuan-tuan, puan-puan, kaum muslimin muslimat. Alhamdulillah, kita sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih kurniakan kesehatan kepada kita sehingga kita masih tetap dapat menjalankan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sambung kajian kitab 40 hadis mengenai puasa Ramadan dan berbaki 6 hadis lagi. Itu hadis yang ke-36 berkenaan dengan malam Lailatul Qadar. An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyukhbirana bi Lailatul Qadar fatalaha rajulani minal muslimina faqala kharajtu liukhbirakum bi Lailatul Qadar fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at wa 'asa an yakuna khairan lakum faltamisuha fit tasi'ati was sabi'ati wal khamisah. Rawahu al-Bukhari. Daripada Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu bersabda bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk memberi kabar, memberitahu kami tentang Lailatul Qadar. Kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari keluar untuk nak memberitahu kepada para sahabat malam Lailatul Qadar itu ada pada malam sekian. Tiba-tiba ada 2 orang dari kaum muslimin yang bergaduh. Maka baginda pun bersabda, aku keluar untuk memberi kabar kepadamu tentang Lailatul Qadar ada pada malam berapa. Lalu si fulan dan fulan bergaduh. Akhirnya terangkatlah malam itu. Mudah-mudahan itu lebih baik bagi kamu. Maka carilah ia pada ke-9, ke-7, ke-5. Hadis riwayat Imam Bukhari. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika, maknanya Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Rasulullah atau memberitahu Rasulullah bahwa malam Lailatul Qadar ada pada malam sekian. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk nak memberitahu kepada kaum muslimin. Tetapi hari itu ada 2 orang daripada kaum muslimin yang berkelahi, bergaduh pada bulan Ramadan. Maka oleh sebab itu kata Rasulullah, diangkatlah malam itu. Diangkat malam itu maknanya apa? Bukan maknanya malam itu ditiadakan, maknanya pengetahuan ilmu tentang penentuan malam itu diangkat. Maknanya dalam riwayat lain dijelaskan bahwa Rasulullah SAW dijadikan lupa oleh Allah Subhanahu wa taala
malam Lailatul Qadar itu ada pada malam berapa. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maka carilah. Maknanya aku diberitahu bahwa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam sekian. Dan malam itu ada pada malam-malam 10 malam terakhir. Tapi aku lupa pada malam keberapa. Maka carilah ia pada ke-9, ke-7 dan ke-5. Baik. Apa maksud ke-9? Carilah pada ke-9, ke-7, ke-5. Imam Ibn Hajar Al-Haytami dia menjelaskan bahwa maksud yang dimaksudkan malam ke-9 yakni malam ke-9 daripada 10 hari terakhir. Malam ke-9 dari 10 hari terakhir, yaitu malam ke-29. Dan malam ke-7 yakni malam ke-27, malam ke-5 yakni malam ke-25. Baik. Ada kemungkinan lain, ada kemungkinan lain bahwa yang dimaksud ke-9, ke-7 dan ke-5 adalah malam ke-9 yang berbaki, malam ke-7 yang berbaki, malam ke-5 yang berbaki. Maknanya apa? Kalau malam ke-9 yang berbaki, berarti malam keberapa? Malam ke-20, 21. Malam ke-7 yang berbaki, yakni malam ke-23. Ini kalau Ramadan 30 hari. Baik, kalau Ramadan 29 hari, kalau 9 berbaki, maknanya malam berapa? Malam 20. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis lain menjelaskan makna ini di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, "Utlubu lailatal qadri fil ashril awakhir." Carilah malam Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir. Fi tis'in yabqaina. Pada ke-9 yang berbaki. Ke-7 yang berbaki, ke-5 yang berbaki, ke-3 yang berbaki. Nah, ke-9 yang berbaki ini bergantung malam keberapa. Kalau Ramadan itu 30 hari, maknanya malam yang berbaki 9, maknanya malam 21. Maknanya masih baki 9 hari lagi. Kalau malam 20 berbaki malam 27, malah berbaki 7 hari, 7 malam, maknanya malam ke-23. Baik, bagaimana kalau Ramadan 29? Nah, kalau Ramadan 29 maknanya baki 9 artinya malam ke-20. Nah, ini maknanya bahwa Lailatul Qadar itu berpeluang juga ada pada malam genap. Tambah satu lagi, maknanya apa? Itulah sebab kita kena bersungguh-sungguh pada 10 malam terakhir. Kalau kita tak boleh daripada awal Ramadan sehingga akhir Ramadan tak boleh bersungguh-sungguh, sekurang-kurangnya 10 malam terakhir. Memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tekankan untuk kita cari pada malam-malam ganjil. Pada malam-malam ganjil. Tetapi yang jadi masalah adalah malam ganjil ini mengikut kepada wilayah mana. Sedap misal di sini, puasa di sini, misalnya tak sama dengan tempat lain. Misal di Indonesia puasa lebih awal misal. Di sini puasa lebih akhir.
Baik, malam ganjil yang dimaksud ni adalah malam ganjil menurut sini, menurut Malaysia ke atau menurut di Indonesia atau di Brunei atau Singapura? Nah, ini kan kalau kita hanya nak cari pada malam 21, ternyata Lailatul Qadar itu turun pada malam 21 di tempat lain. Nah, maka supaya kita selamat, tak terlepas, kita bersungguh-sungguh cari pada 10 malam terakhir itu. Sebab kalau kita hanya nak cari pada malam ganjil, malam ganjil kita ni berbeza setiap tempat. Ya, okey, mungkin di dalam, kalau beza negeri tak masalah, beza negara tak masalah. Misal kami di Indonesia, itu selalu memang tak pernah sama puasa tu. Tak pernah serentak puasa tu. Selalu ada yang awal, ada yang belakang. Baik. Misal, ya, ada NGO yang besar di sana, Muhammadiyah. Selalunya dia lebih awal puasa. Ya. Nahdlatul Ulama selalunya bersama kerajaan. Dia lebih akhir, biasanya selepas ru'yah. Baik. Ini kalau misal Muhammadiyah nak cari Lailatul Qadar pada malam ganjil, menurut yang lain, malam ganjilnya Muhammadiyah ini adalah malam genap. Dan kita tak tahu mana di antara kedua ni yang benar. Ya. Sebab malam ganjil ni yang menurut Allah Subhanahu wa taala, bukan menurut kita. Nah, maka kita menetapkan awal bulan Ramadan itu berasaskan kepada ijtihad, ya. Maka ya, untuk nak tentukan malam ini adalah malam ganjil pun ijtihad. Maknanya berpeluang untuk benar, berpeluang untuk tak benar. Nah, maka kalau kita tak nak luput malam Lailatul Qadar, caranya apa? Sekurang-kurangnya kita bersungguh-sungguh pada 10 malam akhir. Nah, kalau lebih mudah lagi, bersungguh-sungguh daripada awal Ramadan hingga akhir Ramadan, confirm insyaAllah dapat Lailatul Qadar. Nah, walaupun tadi di awal-awal itu dah dijelaskan di dalam hadis-hadis dalam riwayat Abu Sa'id Al-Khudri, malam Lailatul Qadar itu ada pada malam 21. Dalam riwayat Abdullah bin Unais, Lailatul Qadar itu ada pada malam 23. Ya, menurut riwayat riwayat Abdullah bin Umar, malam Lailatul Qadar adalah malam 27. Demikian juga menurut Ubay bin Ka'ab dan dan Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhum ajma'in. Itu malam 27. Ya, kemudian di hadis-hadis lain itu diperintahkan untuk mencari pada malam 29, malam 25 dan seterusnya. Nah, maka para ulama ni ada yang berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam-malam tertentu. Maknanya dia tak berubah. Setiap tahun memang ada pada satu malam saja. Dia tidak berpindah-pindah. Ya. Nah, di antaranya adalah Ubay bin Ka'ab, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Muawiyah bin Abi Sufyan. Dia kata malam Lailatul Qadar, bahkan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu bersumpah, wallahi inni la'alamu, demi Allah aku tahu malam Lailatul Qadar itu malam berapa. Dia kata malam Lailatul Qadar itu adalah malam 27. Nah, inilah yang mungkin sebagian ulama juga pada hari ini berpendapat demikian, pendapat seperti itu, yaitu malam Lailatul Qadar adalah malam 27. Oleh sebab itu kalau di Mesir itu tiap malam 27 ada ijtima' untuk merayakan malam Lailatul Qadar atau menyambut malam Lailatul Qadar, dan beberapa negara Islam pun buat seperti itu. Nah, tetapi setengah ulama lainnya berpendapat bahawa malam Lailatul Qadar itu berpindah-pindah. Kadang malam ini, tahun ini mungkin malam 21, tahun berikutnya mungkin malam 23, tahun berikutnya mungkin malam 27, dan tiap-tiap tahun berpindah. Ya. Tapi berpindahnya ini dia ada kaedah. Nah, ada kaedah. Nah, misal Imam Al-Ghazali itu dia
menyebutkan bahwa malam Lailatul Qadar ini, seperti yang saya jelaskan tadi pagi, itu dapat diketahui dengan melihat awal Ramadan. Awal Ramadan itu bermula pada hari apa? Imam Ghazali kata, kalau awal Ramadan adalah jatuh pada hari Sabtu, ya, maaf, kalau awal Ramadan adalah pada malam Jumat, hari Jumat, awal Ramadan adalah hari Jumat, maka Lailatul Qadar ada pada malam ke-29, ya. Ada pada malam 29. Kalau jika puasa, awal puasa adalah hari Sabtu, maka malam Lailatul Qadar adalah malam 21. Jika awal Ramadan adalah malam Ahad, maka malam Lailatul Qadar adalah Imam Al-Ghazali kata apa? Apabila awal Ramadan, ya, yang tadi itu pendapat ulama lain. Imam Ghazali kata, jika awal Ramadan adalah hari Ahad atau hari Rabu, maka Lailatul Qadar ada pada malam 29, kan? Itu kata Imam Ghazali. Baik, jika awal Ramadan adalah hari Isnin, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 21. Jika awal Ramadan adalah hari Selasa atau hari Jumat, maka malam Lailatul Qadar adalah malam 27. Jika awal Ramadan adalah hari Kamis, maka malam Lailatul Qadar adalah malam 25. Jika awal Ramadan hari Sabtu, maka Lailatul Qadar jatuh pada malam 23. Ini kaedah Imam Al-Ghazali. Dan Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, dia kata apa? Semenjak aku dewasa, aku mendapati apa yang dijelaskan oleh Imam Ghazali itu memang benar. Sebab aku dapati malam Lailatul Qadar itu persis sama seperti yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali. Dan tentu para ahlullah, ya, para aulia itu memang mereka betul-betul jelas dan nampak malam Lailatul Qadar itu ada berapa. Ya, dia dapati nanti malam tu dia tahu jelas, ya, sebab hati mereka bersih sehingga mereka mengetahui, ya, bahwa malam ini misalnya adalah malam Lailatul Qadar, sehingga Imam Ghazali tiap-tiap tahun dia perhatikan dan dia dapati selama hidupnya dia perhatikan ternyata kaedahnya seperti tadi, ya, apabila hari Ramadan itu berawal hari Ahad atau hari Rabu, maka malam 29. Kalau malam Jumat dan kalau hari Jumat dan hari Selasa, maka malam 27 dan seterusnya. Ini menurut Imam Al-Ghazali. Kalau kita nak gunakan itu boleh juga. Tetapi sekali lagi malam ganjil ini ijtihadi, ya. Maknanya bahkan di dalam satu negeri pun boleh berbeza. Maknanya awal puasanya orang itu terkadang tak sama. Oleh sebab itu kalau kita nak cari malam ganjil saja, ya, dalam ganjil ni Lailatul Qadar itu akan turun malam ganjil menurut kita ke atau menurut jiran kita, maka sekali lagi untuk kita nak selamat kita cari pada 10 malam terakhir seperti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan apa? Setelah ada orang yang bergaduh, ya, pada hari Ramadan, jika Rasulullah nak memberitahu tentang malam Lailatul Qadar itu, maka malam itu pun diangkat. Maknanya ilmu tentang malam itu diangkat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asa an yakuna khairan lakum." Ya, semoga dengan diangkatnya ilmu tentang malam Lailatul Qadar ini lebih baik bagi kamu. Lebih baik kenapa? Karena dengan disembunyikannya malam Lailatul Qadar, kita akan bersungguh-sungguh untuk mencarinya pada sekurang-kurangnya pada 10 malam terakhir. Coba bayangkan kalau sekiranya ditetapkan misalnya malam Lailatul Qadar ini
Allah misalnya Allah jelaskan malam Lailatul Qadar itu ada pada malam 27. Maka sebelum itu banyak orang, ramai orang yang akan malas-malas. Aku nak tunggu malam 27 baru beribadah nanti. Lepas tu 27 dah berlalu, 27 dah berlalu. Nah, maka orang akan menjadi malas. Nah, maka dengan disembunyikan malam Lailatul Qadar tu, kita akan bersungguh-sungguh, ya. Nah, seperti mana Allah juga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum lanafahat fata'arradu lahu. Sesungguhnya Tuhan kamu ada memberi anugerah pada setiap, dalam satu tahun itu ada membuka pintu anugerah, pintu kurniaan. Nah, siapa yang bersiap pada saat itu, dialah yang akan mendapatinya. Tapi Allah tak jelaskan masanya. Supaya apa? Supaya kita bersungguh-sungguh untuk mencarinya sepanjang tahun. Kemudian Rasulullah SAW juga beritahu, pada hari Jumat itu ada sa'atul ijabah, ada saat di mana Allah pasti perkenankan doa. Tapi masanya tak dijelaskan. Supaya apa? Supaya kita bersungguh-sungguh beribadah daripada pagi Jumat hingga petang Jumat. Nah, ini di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan Lailatul Qadar. Nah, intinya adalah bahwa apabila orang bersungguh-sungguh, ya, bila dia akan bersungguh-sungguh, apabila dia betul-betul ikhlas. Kerana tanda daripada ikhlas adalah orang bersungguh-sungguh. Nah, maka apabila orang ikhlas, dia akan bersungguh-sungguh. Maka apabila dia bersungguh-sungguh, Allah akan kurniakan dia, beri taufik kepadanya untuk memperoleh Lailatul Qadar. Baik. Nah, maka itu semua berkenaan dengan Lailatul Qadar. Baik. Kemudian hadis yang ke-27. Nah, ini berkenaan dengan sunnah makan sahur. Ya, kita sudah habis membahas mengenai hadis-hadis berkenaan dengan Lailatul Qadar. Baik. Anil Irbas bin Sariyah radhiyallahu anhu qala da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila as-sahuri fi Ramadan faqala halumma ila al-ghidha' aw ila al-ghadha' al-mubarak. Rawahu Abu Dawud. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fis sahuri barakah, muttafaqun alaih. Daripada Al-Irbas bin Sariyah radhiyallahu anhu berkata, saya dijemput oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk makan sahur di bulan Ramadan. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, datanglah kepada makanan yang diberkati. Ya. Mari datanglah kepada makanan yang diberkati, yakni makan sahur. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyifati, memberi sifat kepada makan sahur itu sebagai makanan yang diberkati. Dan itu juga dijelaskan di dalam hadis Sayyidina Anas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, makan sahurlah kamu, kerana sesungguhnya pada makan sahur itu ada keberkatan. Baik. Apa yang dimaksud dengan keberkatan sahur? Baik. Para ulama menjelaskan di antara keberkatan makan sahur adalah, pertama, mendapat pahala mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dan menentang ahli kitab. Maknanya dapat pahala muwafaqah. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita untuk sahur, kemudian kita sahur, maka dapat pahala mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menguatkan fizik dalam beribadah. Kerana tujuan daripada puasa itu bukan supaya kita lemah, bukan supaya kita
letih, tetapi supaya ruhaniah kita terangkat menjadi kuat. Kenapa? Kerana antara kita ni diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dua unsur, ada unsur fizik, ada unsur roh. Ya. Baik. Dan fizik kita, tubuh kita ni dia ada tuntutan-tuntutan. Ada keperluan, ada hajat. Perlu kepada makan, minum, tidur dan lain-lain. Roh kita pun punya tuntutan yang berbeza, tak sama dengan tuntutan fizik. Dan tuntutan fizik dan tuntutan fizik dengan tuntutan roh ni memang dia berlawanan, saling menyalahi. Sehingga antara rohani dan jusmani itu memang dia seperti dua mata timbangan takaran, ya. Kalau jusmani yang menguat, fizikal yang kuat, tuntutan fizik yang kuat, yaitu apa? Tuntutan fizik itu apa? Syahwat. Jadi syahwat itu adalah tuntutan fizik, makan, minum, berkawin, semua itu adalah tuntutan fizik. Nah, kalau itu yang kuat, maka roh melemah. Tanda roh itu melemah, dia malas beribadah, berat berbuat kebaikan, dia lemah. Sebab apa? Syahwat kuat. Nah, maka syahwat ni kalau dia kuat, dia tarik roh ni ke bawah. Sebab dua-dua ni dia berasal daripada alam yang berbeza. Roh tu berasal daripada alam yang tinggi, jasad ni berasal daripada alam rendah, daripada tanah. Nah, mana siapa yang kuat, dia yang akan membawa yang lainnya kepada asalnya. Kalau syahwat yang kuat, dia akan menarik roh terjatuh, rendah, sehingga roh ni tak ada kuasa untuk nak mengajak syahwat berbuat ketaatan, sehingga dia tunduk kepada apa yang dikehendaki oleh nafsu. Ya. Tapi kalau roh yang kuat, maka dia akan menyokong fizik ni. Oleh sebab tu orang kalau rohaninya kuat, kerohaniannya kuat, kelemahan fizikalnya itu akan dikuatkan oleh rohaninya. Ada banyak contoh. Di antaranya ada seorang tabi'i bernama Abdurrahman bin Nu'm al-Ajali. Dia adalah seorang yang zahid, seorang ahli ibadah, seorang yang wara'. Dan dia hidup pada zaman Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, yaitu seorang pemimpin yang terkenal kezalimannya. Ya, dia tak boleh marah sikit, terus dia bunuh orang. Suatu ketika memang terjadi banyak dia bunuh orang di Madinah, sehingga dikenal tahun itu sebagai Ayyamul Jamajim. Banyak tengkorak tu, kepala putus tu oleh Al-Hajjaj. Akhirnya Abdurrahman bin Nu'm al-Ajali ini dia menasihati Al-Hajjaj ni. Al-Hajjaj pun marah, dia tak terima dinasihati orang. Akhirnya ditangkap Abdurrahman bin Nu'm al-Ajali ini, dimasukkan ke dalam bilik, dikunci selama 15 hari, tak diberi makan, tak diberi minum. Kira-kira boleh hidup tak? 15 hari tak makan, tak minum, boleh hidup tak? Akhirnya selepas 15 hari diperintahkan supaya pintu itu dibuka, supaya arwah ataupun jenazah daripada Abdurrahman bin Nu'm al-Ajali ini dikebumikan. Dia pikir dah mati. Ternyata pintu dibuka, dia masih berdiri tegak dalam solat. Bayangkan, tak makan, tak minum selama 15 hari, tapi masih berdiri tegak dalam solat.
Kenapa boleh seperti itu? Karena ruhaniyah tinggi sehingga fisikal itu akan dikuatkan. Ya. Nah, ruhaniyah tinggi, fisikal ini akan dijadikan mulia. Karena roh ini apabila dia kuat, maka dia akan membawa fisikal ni, fisik kita ni, badan kita ni, tubuh kita ni untuk memenuhi tuntutan-tuntutan roh. Apa tuntutan roh? Ibadah. Ya. Ibadah, zikir, baca Quran, berbuat kebaikan, ketaatan, itulah makanan roh. Maka tubuh ni akan ikut. Sehingga tubuh ni tidak akan berada di tempat-tempat yang rendah, yang hina. Sebab apa? Sebab rohnya kuat. Nah, tujuan daripada puasa ni sebenarnya adalah untuk menguatkan roh kita, menguatkan hati kita. Supaya apa? Supaya nafsu boleh tunduk apabila dia dijemput untuk beramal ibadah. Nah, supaya roh ini kuat, kita kena beri dia makan. Makan dia apa? Makan dia adalah ibadah. Nah, maka hakikat daripada puasa itu sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, adalah berpindah daripada satu makan kepada makan yang lain. Berpindah daripada makan jusmani, bahkan makan fizikal, kepada makan rohani. Kerana makanan dia adalah taat, ibadah, solat. Puasa adalah makanan roh. Kalau dia dah kuat, maka tubuh ni akan dibawa. Kemudian di akhirat nanti, kalau roh yang kuat, dia akan bawa fizik ni masuk ke dalam surga. Tapi kalau fizik yang kuat, maknanya syahwatnya yang kuat, dia akan bawa roh ni masuk ke dalam api neraka. Nah, oleh sebab tu manusia tak boleh syahwat dia lebih kuat daripada roh dia. Mesti roh lebih kuat. Ya. Dan Allah, di antara rahmat Allah, memang Allah beri kebebasan kepada syahwat ni untuk nak menikmati segala kenikmatan-kenikmatan yang halal selama 11 bulan. Selepas tu bagi 1 tahun untuk roh. Supaya apa? Supaya mensucikan jiwa, mensucikan hati, mensucikan roh, sehingga tubuh ni ringan untuk dibawa berbuat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka itulah makna bahawa kita berpuasa bukan untuk kita merasa lapar. Kerana kalau kita lapar yang berlebihan, yang terlampau juga, tak boleh kita nak beribadah. Nah, oleh sebab tu kita kena jaga kita punya balance. Maknanya tidak terlalu lapar, tidak terlampau lapar, tidak juga terlampau kenyang. Terlampau kenyang, mengantuk. Lapar, lemas, tak boleh beribadah. Nah, maka dengan makan sahur, kita boleh jaga kita punya balance. Sehingga rohani dia dapat apa? Rohani, roh kita boleh dapat makanan, dia boleh kuat, fizik juga tak mati. Sebab fizik ni ibarat kereta. Kereta juga mesti dibagi minyak. Kalau tak dibagi minyak, tak boleh jalan. Tapi bukan kereta terus akan kita beri makanan. Ya, drivernya pun perlu kepada makanan. Ya tak? Tapi driver makan, kereta, maknanya kedua-duanya mesti ada balance antara tuntutan rohani dan tuntutan jusmani. Tapi yang mesti dikuatkan adalah rohani. Nah, maka apabila tujuan daripada sahur itu adalah untuk menguatkan fizik di dalam beribadah, meningkatkan semangat dan menghilangkan tingkah laku buruk yang disebabkan oleh kelaparan. Lapar ni ada dua. Ada lapar yang disengaja, yang diniatkan, ada lapar yang terpaksa. Lapar yang terpaksa ni, ini yang banyak kali membawa kepada perbuatan-perbuatan jahat. Orang kelaparan, tak dapat makan, mencuri. Sebab lapar terpaksa. Nah, puasa ni adalah lapar yang diniatkan. Nah, lapar yang diniatkan inilah yang akan melahirkan akhlak-akhlak yang mulia. Sebab bertujuan untuk mengawal nafsu. Tujuannya adalah untuk membersihkan jiwa. Baik. Kemudian di antara keberkahan sahur adalah
Ya, sebab seseorang tuh bangun tidur supaya dia dapat berzikir, dapat bermohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala pada waktu yang memang doa itu mustajab, yaitu sepertiga malam terakhir. Nah, kemudian yang keempat, bagi yang misal di dalam mazhab Syafi'i itu wajib berniat tiap-tiap malam. Nah, kalau dia terlupa berniat di awal malam, dia boleh menyusul niat ketika dia bangun sahur. Kemudian yang kelima adalah waktu sahur adalah waktu utama untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk beristighfar. Ya. Oleh sebab itu Allah memuji orang-orang yang beristighfar di waktu sahur. Wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang beristighfar memohon ampun pada waktu sahur. Nah, oleh sebab itu Imam Al-Qurtubi di dalam tafsirnya, Abu Abdullah Al-Qurtubi, jadi Al-Qurtubi ini ada dua, ada yang ahli hadis, ada yang ahli tafsir. Ahli tafsir ini namanya, laqab kunyahnya adalah Abu Abdullah Al-Qurtubi. Ya, yang ahli hadis Abul Abbas Al-Qurtubi. Ya, Imam Ibn Hajar banyak menukil daripada Abul Abbas Al-Qurtubi, dan dia kata qala Al-Qurtubi. Maka kalau dalam hadis Qurtubi ini adalah Abul Abbas Al-Qurtubi. Nah, Abu Abdullah Al-Qurtubi yang ahli tafsir, di dalam kitabnya Al-Jami' li Ahkamil Quran itu menyebutkan daripada seorang tabi'i yang soleh, yang zahid, yang ahli ibadah, yaitu Makhul Asy-Syami. Dia kata apa berkenaan dengan keutamaan beristighfar di waktu sahur ini? Sekiranya ada di antara di dalam satu negeri 15 orang saja katanya beristighfar di waktu sahur selama 25 kali, sebanyak 25 kali, maka negeri itu tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, aman daripada azab Allah Subhanahu. Dia kata 15 orang saja ya beristighfar sebanyak 25 kali di waktu sahur, Allah akan jaga negeri tersebut. Nah, ini kata Imam Makhul Asy-Syami. Ya. Nah, itu diantara keberkatan makan sahur ataupun bangun sahur. Nah, jadi kita pun, walaupun kita dah misal rasa saya kenyang, saya tak nak sahur, tetap walaupun kita kenyang, kita bangun sahur. Setidaknya minum sedikit, atau yang penting ada kita sahur. Pertama, untuk menjalankan sunnah Rasulullah SAW. Kedua, ya untuk mendapatkan keberkatan-keberkatan lainnya. Baik, hadis yang ke-38. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza afṭara dhahaba adh-dhama'u wa ibtallatil 'uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Ini berkenaan dengan doa berbuka puasa. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa qala ad-Daruqutni isnadu hasan wa qala al-Hakim sahihun ala syarti syaikhaini. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda ketika berbuka puasa atau membaca doa berbuka puasa, dhahabadh dhama', telah hilang rasa dahaga, wa batallatil 'uruq, telah basah urat-urat, maknanya fizik itu menjadi segar, menjadi fresh. Wa thabatal ajru insyaallah, yakni dhahabadh dhama' wa batallatil 'uruq, yakni berkat berbuka puasa ni. Wa thabatal ajru insyaallah, ya, dan pahala sudah pasti didapati insyaallah. Kerana apa? Kerana dengan berbuka puasa kita telah menyempurnakan ibadah puasa. Nah, maka ini doa yang diantara doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ketika berbuka puasa. Ada doa-doa lain juga yang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Hadis ini adalah hadis yang mursal. Maknanya hadis ini diriwayatkan oleh tabi'i. Maknanya sanadnya terputus. Ya. Yakni sanadnya dhaif, tetapi sanadnya kepada tabi'i ini adalah sanad yang hasan. Baik. Apakah
Tak dibenarkan kita beramal dengan hadis dhaif, berdoa dengan doa ini seperti hadis dhaif. Ulama bersepakat bahawa hadis dhaif dibenarkan untuk kita guna di dalam fadilah-fadilah amal, selama tidak berkenaan dengan hukum halal haram akidah. Walaupun nanti ada detail masalah mengamalkan hadis dhaif di dalam hukum ni, ya. Nah, nanti dekat-dekat Ramadan nanti kita akan banyak dengar daripada beberapa orang, atau ada yang disebarkan lah yang kata jangan berdoa dengan Allahumma laka sumtu sebab hadis ni adalah hadis dhaif. Ya, ada hadis yang sahih iaitu apa? Zahabat dhama wa tallatil uruq wa thabatal ajru insyaallah. Kita kena berdoa dengan yang ni. Yang Allahumma laka sumtu ni jangan sebab dia hadis dhaif. Terus dia bagi tanda macam ni. Hai. Dari dulu para fuqaha itu dah diamalkan hadis ni. Dan di antara kaedah para ulama di dalam menyatakan hadis itu sahih menurut fuqaha adalah apabila hadis tersebut diamalkan oleh semua ulama, diterima oleh semua ulama. Maka Imam Ibn Abdul Bar dan Imam Al-Khatib kata kalau hadis tersebut walaupun sanadnya dhaif tapi kalau diterima oleh semua ulama, diamalkan oleh semua ulama, maka tak perlu lagi kepada sanad, kerana penerimaan ulama itu lebih kuat daripada sanad itu sendiri. Sebab apa? Sebab apabila ulama bersepakat untuk terima hadis ni, maka hadis itu sahih menurut mereka. Dan apabila umat ulama ni bersepakat untuk menerima hadis itu, maka kesepakatan ulama itu maksum. Jadi umat ni di dalam ijtima'nya maksum. Maknanya apa? Tidak mungkin, mustahil umat ini bersepakat untuk pada sesuatu yang tidak benar. Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan innallaha la yajma'u ummati 'ala dhalalah. Allah tidak akan menghimpunkan umatku di dalam kesesatan. Nah, maka kalau mereka berhimpun pada sesuatu, maknanya sesuatu itu adalah benar. Nah, itulah sebab Imam At-Tirmizi di dalam kitab sunannya selalu dia beri peringatan, beri tambih. Dia kata apa? Hadza hadisun dhaif. Ini adalah hadis yang dhaif. Wa alaihi al-amalu inda ahli al-ilm. Tapi semua ahli ilmu amalkan. Nah, apa hukum mengamalkan hadis dhaif tetapi semua ulama terima? Kita wajib amalkan hadis dhaif tersebut. Sebab apa? Sebab para ulama, kita ambil agama daripada siapa? Daripada Allah. Ulama terima, takkan kita yang tolak. Nah, maka Imam Al-Khatib, Imam Abdul Bar dah jelaskan bahawa apabila hadis itu telah diterima, bahkan Imam Ibn Al-Qayyim juga kata, dia berbicara tentang hadis tentang talqin. Hadis ni kata dia semua orang amalkan, sepanjang masa diamalkan, di semua negara Islam diamalkan, kata Ibn Al-Qayyim. Dan ini menunjukkan bahawa hadis itu sahih menurut para ulama walaupun sanad tidak sahih. Dan nanti banyak lagi masalah-masalah yang berkenaan dengan ini. Contoh-contoh misalnya hadis tentang air laut itu adalah suci. Itu ada hadis yang dhaif. Tapi semua ulama amalkan. Yaitu bersuci, air laut itu suci, yaitu huwa at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Kalau kita kata hadis dhaif tak boleh diamalkan, kita di laut tak boleh nak bersuci dengan laut, tak boleh berwudu. Apa ikan yang mati tak boleh kita makan. Tapi dalilnya adalah satu-satunya, huwa at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Nah, maka ini kaedah para ulama di dalam berinteraksi dengan hadis dhaif. Nah, maka hadis Allahumma laka sumtu ini statusnya seperti apa? Hadis ini walaupun dhaif sanadnya, yaitu mursal itu dhaifnya sederhana, bukan dhaif jiddan, ya, bukan dhaif yang teruk, ya. Tetapi semua ulama mengamalkan doa ini. Di dalam semua kitab-kitab madhab, kita tengok dalam kitab madhab Imam Abu Hanifah, madhab Hanafi,
tengok dalam kitab-kitab madhab Maliki, tengok dalam kitab-kitab madhab Imam Syafi'i, tengok dalam kitab-kitab madhab Imam Ahmad. Semua mereka kata apa? Yustahabbu au yusannu ta'jilul fitri, disunatkan untuk menyegerakan berbuka, wa yaqul, dan membaca Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Dalam semua kitab-kitab madhab. Maknanya ulama bersepakat untuk mengamalkan hadis ni. Ya, maka takkan kita yang ikut para ulama akan menolak hadis ni dengan merasa bahawa kita ni lebih berhati-hati daripada para ulama. Nah, maka ini saya tekankan supaya kita tak terkecohkan oleh orang-orang kata ini hadis dhaif, tak dibenarkan kita amalkan. Ada hadis yang sahih. Ya, benar, memang ada hadis yang sahih. Tapi para ulama kata nak berdoa, bahkan doa yang kita buat sendiri pun kita dibenarkan untuk berdoa dengan tu. Kita doa, kita punya hajat, kita berdoa, tak masalah. Maka kalau kita nak baca mana-mana satu doa tu, zahaballahu ma wabtallatil uruq wa thabatal ajru insyaallah, atau Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya tak masalah. Atau Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu saja, tak masalah. Atau doa Sayyidina Abdullah bin Amr bin As, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfira li dhanbi, an taghfira li. Mana-mana satu doa kita dibenarkan untuk berdoa dengannya. Baik. Hadis yang ke-39. An Salman ibn Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana ahadukum sha'iman falyuftir 'ala at-tamr. Fa in lam yajid at-tamra fa 'ala al-ma'i fa innal ma'a tahur." Rawahu Abu Dawud. Daripada Salman bin Amir radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika seseorang di kalangan kamu berbuka, maka hendaklah berbuka dengan kurma, tamr." Kurma ni yakni kurma, tamr ni adalah kurma kering. Ya. Jika tidak ada kurma, maka berbukalah dengan air, kerana sesungguhnya air itu mensucikan. Nah, maka sunnah berbuka puasa kita berbuka dengan kurma. Nah, kurma ini ada 3 jenis. Ya, dia punya ada 4 jenis. Pertama namanya al-busar. Busar itu yang masih hijau, itu masih belum matang. Nah, kemudian namanya rutob. Rutob itu udah dipetik dah manis. Itu namanya rutob. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau berbuka itu dia berbuka dengan rutob. Nah, kalau tak ada rutob baru berbuka dengan tamr. Tamr itu yang udah kering. Nah, sebelum tamr ni ada namanya balah. Balah tu dia lembek. Nah, kalau rutob ni dia baru dipetik, masih segar, masih fresh. Nah, itu dah terasa manis, nah, itu namanya rutob. Kemudian kita biarkan nanti dia menjadi lembek. Makin manis tapi lembek. Itu namanya balah. Nah, kemudian nanti lepas tu dia mengering menjadi tamr. Nah, maka mana-mana 3 ni sama ada rutob, yang tetapi lebih afdal adalah rutob. Ya, kalau tak ada rutob ya maka tak masalah tamr. Kalau tak ada tamr maka air, itu air kosong. Nah, itu sunnah di dalam berpuasa. Kalau tak ada ya apa-apa saja. Yang penting kita batalkan berpuasa dengan makan makanan apa-apa saja. Baik. Hadis yang ke-40 dan hadis yang terakhir, an Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man shoma Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka siyamid dahr." Rawahu Muslim. Daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang berpuasa Ramadan kemudian mengikutinya dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan dia berpuasa sepanjang masa. Maknanya berpuasa sepanjang masa, berpuasa seumur hidup. Sebab apa? Sebab setiap tahun puasa Ramadan, puasa 6 Syawal. Sekali Ramadan itu dah sama dengan 300 hari. Tambah 6 hari Syawal menjadi 360. Sebab apa? Al-hasanatu bi asyri amsalihha. Setiap amal kebaikan digandakan 10 kali lipat, 10 kali ganda. Baik. Tapi bukankah Ramadan itu terkadang 29?
Maknanya 290 tambah 6 hari menjadi berapa? Ya, jadi 60, jadi 350. Nah, 350 itu tarikh Hijri. Hijri itu 300, Hijriah itu 350. Ya, Masihi 360. Maknanya sama, ada 30 ke 2, 30, 29 puasa 1 tahun. Ya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan siyamu syahri Ramadan bi 10 asyhur. Berpuasa bulan Ramadan itu sama seperti berpuasa 10 bulan. Wa siyamu sittati ayyamin min Syawal bi syahraini. Berpuasa 6 hari pada bulan Syawal itu sama seperti puasa 2 bulan. Fadzalika siyamu sanah, maka itu adalah puasa selama setahun. Rawahu An-Nasa'i fi Sunan Al-Kubra. Baik. Alhamdulillah, dengan demikian tuan-tuan dan puan-puan, kita telah menyelesaikan daurah ya, atau pengajian kitab 40 hadis mengenai puasa Ramadan. Dan tentu kita berharap ya, semoga dengan ilmu yang kita dapati ini dapat menjadi motivasi dan penyemangat bagi kita untuk menyambut bulan puasa yang akan datang kepada kita dengan sungguh-sungguh ya, dengan sungguh-sungguh, sehingga kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala berjaya meraih kemenangan, Lailatul Qadar, ampunan dan keselamatan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Kemudian di akhir majelis Al-Faqir, yaitu yang mengarang kitab 40 hadis mengenai puasa Ramadan ini, memberi ijazah kepada semua hadirin hadirat yang hadir pada majelis daurah 40 hadis mengenai puasa Ramadan, atau yang hadir pada majelis khatam pada malam ini. Walhamdulillahirabbil alamin. Qabiltum? Baik, walhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi qadri 'azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma barik lana fi Sya'ban, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا. اللهم تجلى علينا في هذا الشهر المبارك شهر شعبان بمغفرتك ورحمتك وعفوك يا عفو يا كريم يا عفو يا كريم. اعفو عنا ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.